TV KPM. Rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey, hey, lihat Nona jauh, rasa sayang, sayang, hey. Ria, kita nak ke mana ni, Ria? Cikgu, jom kita ke pantai depan sana, cikgu. Okey, laju. Rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey, hey, lihat Nona jauh, rasa sayang. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya, Ria, selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Kak Ria selalu, jaga diri tu dan jaga kesihatan masing-masing, okey? Dan hari ini kita nak teruskan dengan slot tahap 1 bagi mata pelajaran pendidikan muzik. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Anis Huda binti Amir Hamzah. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Ria, khabar baik. Ria sihat? Sihat, alhamdulillah. Okey cikgu, rasanya murid-murid dekat rumah ni dah tak sabar nak memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini untuk jom belajar alat perkusi. Silakan cikgu. Okey, hari ini kita akan belajar alat perkusi. Okey, ada 3 alat perkusi kita akan belajar hari ini. Hari ini kita akan belajar cara memainkan alat perkusi mengikut detik. Okey. Okay. Jadi, buat masa sekarang ni kita akan terangkan dulu apa definisi alat perkusi. Okey, tengok dekat skrin ni kan, ada definisi alat perkusi. Alat muzik genderang yang dipalu, diketuk atau digoncang untuk menghasilkan bunyi. Apa-apa sahaja alat yang kita ketuk, yang kita goncang, yang kita palu, kita panggil alat perkusi lah. Yang kita buat bukan tiupan, bukan macam cara lain lah, mesti diketuk, dipalu je. Okey, dekat sini kita akan ada belajar 3 alat perkusi, kayu tiktok, castanet dan doceng. Okey Ria, mari kita tunjuk. Jom cikgu. Okey, ini ialah castanet. Castanet, boleh Ria ambil sini cikgu? Boleh. Okey, ini adalah castanet. Okey, kita main dia macam ni lah. Okey, wow, mengeluarkan bunyi lah cikgu. Okey, seterusnya ini ialah kayu tiktok. Kayu tiktok. Okey. Okay. Macam tu ketuk dia. Okey, Kak Ria try cikgu. Okey. Macam tu senang je. Okey, seterusnya kita ada loceng. Okey, loceng. Ini paling seronok. Okey, cikgu pun suka main. Okey. Okey, sekarang ni kita cikgu akan ajar murid-murid di rumah cara pegang alat perkusi ni. Kita mulakan dengan castanet. Okey, kita akan mulakan. Pegang dia macam ni. Okey, letak tangan. Okey. Murid-murid kat rumah boleh cuba juga, cikgu. Macam ni. Dia macam dalam pegangan kita yang bawah lah kan. Lepas tu kita akan tepuk dia macam ni. 3, 4, 5. Ya, okey. Seterusnya kita nak main kayu tiktok ni, pegang guna tangan kiri. Okey, pemukul dia di tangan kanan. Jadi kita boleh main 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey, Ria cuba ya cikgu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Betul, senang je. Okey, sama dengan loceng. Kita pegang dia guna tangan kanan. Dan kita akan guna ketuk di tangan kiri kita lah. Macam ni. Okey, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey, okey. Seterusnya kita akan belajar memainkan castanet. Okey. Diiringi dengan audio detik. Jadi akan ada audio 1, 2, 3, 4 baru kita tepuk lah. Okey, baiklah. Okey, kita dengar dulu audio dia. Okey. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Oh, betul. Wow. Okey, seterusnya kita tukar alat. Kita ambil TV Talk pula. Sama kira macam tadi. Okey, kita tunggu audio. Okey. Kita akan ikut audio. 3. Okey. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Betul. Wow. Okey, seterusnya kita akan tukar kepada low C. Sama juga. Kita dengar audio. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Betul. Wow. Senang saja. Sekarang kita dah belajar memainkan alat perkusi mengikut detik lagu yang kita dengar tadi dalam kiraan 8. Okey. Seterusnya kita akan belajar memainkan kejap lagi cikgu. Oh, kejap lagi. Ha, oh, ya. Yeah. Jadi murid-murid kan dah tahu dah mengenai alat perkusi ni. Apa kata kita rehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Alright. TV KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran pendidikan muzik. Dan Kak Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Anis. Cikgu, kita nak teruskan dengan bermain alat perkusi mengikut detik. Silakan. Betul. Cikgu. Betul. Sekarang kita akan belajar alat perkusi mengikut detik. Okey, apa itu maksud detik? Jadi cikgu akan kongsikan definisi detik. Bunyi yang berterusan secara berkala. Dia berterusan sama sahaja detik inilah. Dia jadi macam kita punya penjaga tempo kita untuk lagu tu diteruskan macam tu. Okey, kita akan teruskan. Okey. Sekarang cikgu pilih castanet. Okey. Okey. Kenapa cikgu castanet? Okey. Sebab dia lebih mudah murid belajar daripada aktiviti menepuk tangan. Okey. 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 Sebelum kita guna castanet, cikgu ajar guna tepuk tangan dulu lah. Okey, jom. Boleh cikgu. Detik ni kita akan tepuk macam biasa. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Macam tu. Okey. Okey, jadi sekarang kita tepuk tangan dengan audio. Okey, jom. Okey. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Betul. Itu adalah tepuk detiklah kita. Okay. Latihan kita sebelum kita tukar kepada alat. Okey. Okay, sekarang kita dah boleh tukar kepada alat. Okey, kita akan main castanet. Okey, kalau kat sini dia tengok kita ada carta. Cara main dia lah, aktiviti dia. Yang pertama, macam tepuk tangan tadi. 1, 2, 3, 4. Okay. Sekarang kita cuba tepuk diiringi dengan audio. Okey, jom. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Betul. Okey. Kalau tengok dekat carta ni, ada castanet besar, ada castanet kecil. Jadi ini kita nak beri tekanan kepada permainan castanet tu. Kalau nampak castanet besar, kita tepuk kuat macam tu. Okey, macam kalau nampak castanet tu kecil, maksudnya dia lembut sikit. Lembut, saya tak lembut pula, sorry. Macam tu. Ya, betul. Cuba tengok dekat sini aktiviti nombor 2 dia. Besar, kecil. Jadi dah akan jadi macam ni. Kita cuba ya. Kuat, lembut, lembut. Macam tu. Jadi kita akan buat latihan diiringi dengan audio. Okey, jom. Murid-murid kita buat sama-sama. Kita nak mula dari daripada okey, yang kedua. Okey.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Betul. Oh, lembut sikit. Barulah macam kita nampak dia punya beat pertama dia tu. Detik pertama dia tu kita nampak ketara sebab kita kuat dengan betul. Yang lembut sikit. Nampaklah beza dia tu. Nampak beza cikgu. Dia. Okey, tapi yang tadi tu senang sangat. Kita buat latihan yang ketiga yang susah sikit. Mencabar sikit kat sini. Kita akan tengok kat sini ada castanet besar, castanet kecil. Castanet besar, castanet kecil. Maksudnya penekanan kita kepada detik pertama dan detik ketiga. Okay. Contoh dia laria. 1, 2, 3, 4. Macam tu. Okey, jadi kita akan cuba buat latihan ni dengan iringan audio. Okey, jom cikgu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ya, betul. Ria ni cepat sangat pandai lah. Macam mana saya nak ajar ni? Boleh-boleh kat rumah pun cikgu. Pandai. Okey, sekarang kita akan berpindah kepada alat lain. Okey, Ria pilih mana-mana. Okey, saya pilih ni lah cikgu. Kayu TikTok boleh ke cikgu? Boleh. Okey, sebab cikgu nak uji Ria ni. Okey, saya akan ambil loceng. Okey. Kita nak minta satu iringan audio. Okey. Kita akan buat yang nombor tiga. Boleh? Latihan nombor tiga. Okey. Penekanan kepada detik satu dan tiga. Alright. Okey, jom. Kita dengar audio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Betul. Betul, cikgu. Macam biasa, Cikgu Anis bagi Ria 5 bintang. Wah, terima kasih. Okey, kita simpan bintang tu di sini. Kita simpan dulu. Kejap lagi nak bagi lagi. Okey, jadi sekarang ni semua alat perkusi ni kita boleh guna untuk mainkan detik. Macam-macam apa-apa alat perkusi di sekolah lah yang berada di Black Music kita boleh guna untuk mainkan latihan detik ni. Castanet ni hanya sebagai panduan untuk memudahkan murid buat latihan detik lah. Cikgu, boleh ke kalau kita cuba lagi satu alat muzik? Boleh. Okey, untuk latihan yang nombor tiga ni cikgu. Okey, dia nak main apa? Dia ambil inilah cikgu. Okay. Boleh. Cikgu nak main samalah. Bagi jom cikgu. Sikit. Okey. Kita minta iringan audio. Okey, jom. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Betul. Wow. Kita boleh tambah lagi alat lain. Boleh. Okay. Jom. Ria tadi cikgu belum cuba lagi yang loceng ni. Okey, boleh. Okey, Ria ambil. Murid-murid kalau ada alatan ni dekat rumah, boleh cuba sekali ni bersama Ria dan juga cikgu Anis. Betul. Dekat sekolah banyak lagi alat perkusi lain. Kerincing pun boleh. Kalau ada marakas pun boleh. Cuma hari ni decide cikgu bawa sikit je untuk latihan. Tapi tak apa, kita boleh tukar kepada alat perkusi yang lain untuk latihan. Okey, okay, kita jom, cikgu. Kita buat yang aktiviti nombor dua boleh? Boleh. Okey, yang nombor satu punya penekanan, yang lain kita buat lembut je. Okey, okay, dengan audio lah. Jom. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Saya minta maaf. Cikgu ter-excited. Ketuk-ketuk kuat pula yang last ni. Itulah nak kira. Okey, cikgu. Berapa ganjaran untuk Ria ni, cikgu? Okey, sebab Ria dah boleh main semua. Jadi memang cikgu bagi 5 bintang tapi tambah lagi 5. Wah, 10 bintang. 10 bintang. Okey, baiklah murid-murid, kita dah pun mengenali alat perkusi dan bermain alat ini mengikut detik. Dah faham kan macam mana kan? Kita rehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Jom cikgu.
Didik TV KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran pendidikan muzik dan Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Anis. Kita nak teruskan dengan bermain castanet mengikut detik lagu. Silakan Cikgu. Okey, sekarang kita akan bermain castanet mengikut detik lagu. Okey, tapi sebelum kita main castanet, kita kena belajar dulu lagu dah yang sampan ni. Betul Cikgu. Ya, okey. Jadi kita akan belajar dulu lagu Dayung Sampan dengan mulakan membaca lirik. Okey. Okey. Murid-murid tahun 1, kita cikgu-cikgu perlu bacakan lirik dulu. Jadi murid-murid akan ikutlah eh. Okey, Dayung Sampan. Dayung, Dayung Sampan. Dayung bersama kawan-kawan bersukaria. Ayuh kawan, kita berpasukan. Dayung mendayung sambil kita nyanyi sama-sama. Dayung, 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 dayung. Lima kali dayung, eh, jangan terlebih dayung. Okey, itu baru baca. Jadi sekarang kita akan belajar menyanyi diiringi dengan audio. Okey, jom cikgu. Dayung sampan, dayung, dayung sampan. Lalu je dah pandai dah nyanyi lagu Dayung Sampan. Okey, tapi tadi kita hanya nyanyi saja. Okey. Okey, sekarang kita akan teruskan pembelajaran dengan menepuk detik lagu Dayung Sampan. Okey, cikgu nak ajar, nak bagi tahu tepuk detik ni, detik tak berubah. Dia akan macam 1, 2, 3, 4. Jadi cumanya beza tadi kita dah tak kira dah. Okay. Kita akan nyanyi sambil tepuk. Okey. Kita boleh nyanyi contohlah cikgu buat eh. Dayung sampan, dayung macam tu. Macam tu je betul. Okey, sekarang kita akan buat latihan menepuk tangan lagu Dayung Sampan dengan audio. Okey, jom. Saya buat eh. Dayung sampan, dayung, dayung sampan. Satu je. Kalau bawa dua boleh dayung sekali laju sikit pergi dia. Okey. Seronoklah cikgu. Itu baru tepuk tangan, belum mencabar lagi. Sekarang kita akan teruskan memainkan castanet. Okey. Okey, mengikut lagu Dayung Sampan. Okey, jom cikgu. Okey, kita ambil castanet macam biasa. Okey, tapi tadi kita tepuk main tepuk je. Macam betul, biasa cikgu. Sebab kita nak belajar detik. Sekarang kita ada skor dekat sini. Okay. Cikgu akan ajar macam mana nak guna chart skor ikon ni. Skor ikon ni kita boleh nampak castanet besar, castanet kecil, castanet besar, castanet kecil. Jadi dia punya cara main dia yang besar tu tekan sikit kan? Dayung sampan. Dayung, dayung sampan. Yang besar ni Ria tepuk kuat sikit. Yang ni dia tepuk soft sikit. Betul. Macam tu. Okey. Okey.
Okey, kita tukar dekat skrin kita. Dia punya score icon. Okey. Jadi dia tak ada berubah mana-mana, semua sama. Beat satu tekan kuat, beat dua pelat lembut, lepas tu kuat, lepas tu lembut sampai habis lagu. Okey. Macam tu. Jadi kita akan cuba buat diiringi dengan audio lah. Okey, okay, ready eh? Murid-murid tengok, cikgu tepuk kuat, cikgu tepuk perlahan. Okey, jom. Caranya ya cikgu. Ada juga tadi kita nak keliru juga kan, betul. Jadi tak boleh buat sekali. Kalau dalam kelas memang kena ulang. Kalau tidak budak, murid-murid memang dia akan tepuk je. Asal seronok. Tak ada perbezaanlah di antara perlahan dengan kuat. Ya betul. Kuat. Jadi sebab kita nak dapatkan dia punya perbezaan, apa kata kita cuba buat alat lain. Okey, jom. Okey. Boleh pilih ya cikgu? Boleh pilih sebab nak bagi biar bintang ni. Okey. Murid-murid akan pilih apa kat rumah agak-agak eh? Cikgu. Itulah. Kalau murid-murid locinglah tu. Ria yang Ria pilih. Okey, jom. Okey. Okey. Kita akan tepuk dengan iringan lagu kali yang sampai. Okey, jom. Pembelajaran kita hari ini cikgu dan nampak gayanya cikgu dah kena apa bagi rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu Anis. Kita nak tukar alat lain. Okey. Jadi dalam pembelajaran kali ini kita belajar alat perkusi. Okey. Tiga alat perkusi. Kastanet, kayu titok dan loceng. Dan seterusnya kita belajar cara bermain alat perkusi mengikut detik. Kita kira 1, 2, 3 tadi kan. Jadi yang akhir sekali kita belajar lagu dayung sampan dan kita main alat perkusi dengan lagu dayung sampan. Okay. Jadi senang kalau murid-murid dah pandai main alat perkusi, boleh tambah alat-alat lain untuk jadikan satu kumpulan muzik kecil. Macam ada yang main recorder, ada yang main keyboard ke. Jadi kita ada alat perkusi, main lagu dayung sampan supaya dia akan jadi satu kumpulan muzik yang lebih sempurna lah. Okey, dan mungkin cikgu pentasiran keseluruhan bagi prestasi Ria pada hari ini. Cikgu. Okey, Ria ni kira cepat pandai betul lah. Kita tukar alat macam mana pun okey, boleh buat. Jadi cikgu memang nak bagi Ria 5 bintang atas usaha Ria hari ini. Okey. Dan boleh lagi diperbaiki sampai boleh jadi yang lebih hebat. Okey. Jadi untuk hari ini dan murid-murid di rumah, cikgu nak bagi 5 bintang. Wah. Baiklah cikgu, untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini, kat mana murid-murid boleh dapatkan sumber rujukan cikgu? Okey. Guru-guru dan murid-murid boleh dapatkan sumber rujukan di pelantar Delima KPM untuk rujukan dari segi pengajaran dan pembelajaran. Okay. Ingat tu, pelantar Delima KPM. Ya, okey, baiklah, terima kasih cikgu Anis kerana bersama-sama dengan kita pada hari ini. Terima kasih juga murid-murid di rumah, diharapkan hari ini subjek kita pendidikan muzik murid-murid menguasai sepenuhnya cikgu. Betul. Itu yang kita harapkan. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum, bye. Bye.
Cikgu, jom. Kita main lagi, cikgu. Yang ni. Okey.